Pelan-pelan. Gak apa-apa, pelan-pelan aja. Gak apa-apa, pelan-pelan aja. Pindahin kaki kanan ya, pindahin. Ke atasnya itu. Ah, baru sorong badan, tolak badannya. Gak terpleset. Kayak gitu pun boleh. Udah terus, sedikit lagi. Sanggup, pelan-pelan. Dah. Udah, Om. Pegang talinya, nak. Talinya, pegang talinya. Tali abang itu pegang. Dah, biar ditarik Om ini, ha. Hahaha.